Kita akan stok limit lah. Stok limit, limit if touch apa tu, kita nak buat cara nak beli breakout, kita nak beli, nak buat cut loss. UOB Kahian ni dia yang first provide dalam apps telefon. Contohnya kita nak, kita nak buat cut loss lah. Okay, kita nak buat cut loss solution ni. Kita masuk tadi, contohnya masuk tadi 435. Okey. Kita masuk 440. Sekarang 460. Kita nak buat cut loss 435. Okey, kita nak buat cut loss 435. Kita tekan kat limit ni. Okey, kita buat stop limit. Stop limit 435 dengan stop price pun kita buat 435. Okey, dia kena rendah daripada harga yang semasa lah. Ah, itu stop limit. Jika kita nak buat apa ni, nak ambil take profit, kita dah jangka kita nak ambil berapa bit ke, kita buat limit if touch. Limit if touch ni kita nak buat sampai 470, contohnya 475 dia naik, atau 480. Okey, kita buat 480, kita terus set 480. Okey, yang loss dengan limit if touch ni dia bagus untuk orang bekerja office hour. Okey, tengok sekejap dah ada apa ni, dah ada kuantum yang di plan semalam nak beli, kuantum tu bergerak hari ni, buy, buy siap-siap ataupun nak buat buy on breakout. Buy on breakout ni buat stock limit lah. Buy stock limit ni buy on breakout eh. Okey, kalau sell limit, sell stock limit ni cut loss. Okey, set siap-siap dah. Kita tak payah pening kepala dah nak kalut, tak kalut-kalut dah nak baru nak tekan apa semua kan, dah bila harga tu jatuh. Okey, itu saja, sekian, terima kasih, moga semua bermanfaat untuk untuk tuan-tuan semualah.